Seramai 13 pelajar ditahan pasukan petugas khas jenayah terancang kerana menyertai kumpulan kongsi gelap geng 24. Difahamkan mereka adalah pelajar dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Andalas, Sekolah Menengah Kebangsaan Raja Mahadi, SMK Shah Bandaraya dan SMK Kampung Jawa. Selain pelajar berkenaan, 5 yang lain turut ditahan kerana menganggotai kumpulan sama. Semua tangkapan dilakukan di sekitar Kelang, Selangor. Perkara itu dimaklumkan Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar menerusi akaun Twitternya pagi ini. Beliau berkata pihaknya akan menahan lebih ramai individu yang terbabit dengan aktiviti kumpulan geng 24.